Okey, salam dan salam sejahtera dan pencerahan saya untuk menjawab kenyataan yang dikeluarkan oleh pengurusi PN Johor Bahru yang mana beliau mengatakan bahawa 50 hari pentadbiran PM lebih berdrama daripada bekerja. Dan daripada kenyataan itu, saya melihat kenyataan beliau mengatakan bahawa saya tidak merasai langsung kesungguhan Perdana Menteri dan PH khususnya untuk merealisasikan 10 keutamaan tawaran harapan bagi kempen pilihan raya umum ke-15. Itu belum lagi disentuh ikhtiar dalam perancangan amal dan usaha BN atau PADU. Dan apa yang saya lihat daripada kenyataan itu juga, beliau menyentuh salah satunya kos sara hidup, sehingga kini isu kos sara hidup masih membelenggu rakyat, suara menuntut kerajaan membenarkan pengeluaran, kumpulan wang simpanan pekerja KWSI bersasar, untuk terakhir kalinya juga masih kedengaran, Ini adalah satu yang saya lihat daripada komen beliau. Dan salah satu lagi yang membuatkan saya lihat bahwa uh, pimpinan daripada Perikatan Nasional ini, terutamanya Bersatu, membuat satu kenyataan yang pada saya tidak menguntungkan, malah uh, menunjukkan bahwa mereka kurang cerdik. Kenapa saya kata seperti itu? Kalau kita lihat lagi kenyataan yang dikeluarkan, uh, kenapa begitu katanya? Tidak kurang pula keluhan rakyat di lapangan dalam isu meniti liku hidup, masalah bekalan di pasaran tidak berkesudahan. Kerajaan mengambil keputusan mengimport telur dari negara luar bagi menampung keperluan yang uh, dan permintaan pasaran tempatan sedangkan isu ini sebenarnya adalah menyelesaikan masalah dalaman dihadapi pengeluaran, pengeluar pengeluar uh, dalam domestik dan ada juga yang dia menyentuh tentang Menteri Ekonomi kita apabila menyentuh tentang saudara Rafizi Ramli yang mana beliau mengatakan bahawa Rafizi Ramli tidak berjaya ataupun masih belum berjaya mengemukakan formula memulihkan poket rakyat walaupun sudah menjadi menteri. Dan beliau juga seolah-olah mencabar yang mana di sini dikata tertunggu-tunggu juga apa akan yang akan membuatkan PN terduduk. Jangan pula beliau yang terciduk. Sedangkan perdana menteri tersenyum dengan jawatan beliau, jemaah menteri kerajaan campuran terus berkelakuan abnormal ini yang saya lihat dan uh, beliau juga menyentuh uh, berkenaan dengan isu yang mana uh, kebebasan uh, untuk bersuara, terutamanya aplikasi tiktok dan juga berkenaan dengan isu pemberian tuala wanita percuma di pejabat menteri berkenaan. So saya nak menjawab berkenaan dengan. Apa yang dia kata berkenaan dengan isu manifesto uh, yang mana uh, dia menyentuh tentang uh, perancangan ataupun ikhtiar. Uh, pada saya, itu adalah hak uh, Perdana Menteri untuk membuat perancangan beliau sebagai Perdana Menteri. Kerana kita tahu uh, tidak ada uh, satu pun Perdana Menteri ataupun satu pun pemimpin di dunia ini. Uh, seperti kalau hari ini kita nak besok terus siap macam ni segera, tak ada. Jadi begitu juga Datuk Anwar Ibrahim baru mengambil tampuk kepimpinan, semua rakyat di negara ini tahu bahawa negara kita ini dalam keadaan nazak yang mana ditinggalkan oleh kepimpinan terdahulu. Akhirnya, Datuk Seri Anwar Ibrahim lah yang memikul tanggungjawab untuk membersihkan segala permasalahan yang telah ditimbulkan termasuk kerajaan yang telah pun dibina hasil daripada pengkhianatan ataupun tebuk atap ataupun langkah seretan yang dibuat oleh Perikatan Nasional pimpinan parti bersatu itu sendiri. So kita lihat apabila dia menyentuh tentang kos sara hidup. Yang mana apabila dia menyentuh tentang sehingga kini isu kos sara hidup masih membelenggu rakyat. Inilah kebodohan kurang cerdiknya pemimpin Perikatan Nasional ini. Perkara ini adalah berlaku adalah disebabkan oleh kepimpinan yang lalu. Oleh kerajaan yang lalu yang telah pun diteruskan dan akhirnya apabila kerajaan Perikatan Nasional, kerajaan Perpaduan ini mengambil alih, maka kita perlu menyelesaikan masalah taik-taik yang dibuat oleh pemimpin perikatan nasional itu sendiri. Jadi pada saya bahasa mudahnya meludah sendiri ke langit akhirnya jatuh ke muka sendiri, berak di tengah jalan tidak pernah mengaku, itu adalah sifat manusia yang mana inilah sifatnya juga pemimpin bersatu. Mereka menunjukkan kebodohan di atas kesalahan mereka sendiri. Mereka juga membongkar keborokan yang telah mereka lakukan. Kerana rakyat sudah tahu kos sara hidup yang membelenggu rakyat ini adalah disebabkan oleh rampasan yang dibuat oleh Kerajaan Perikatan Nasional. Akhirnya sehinggalah berterusan, sehinggalah kita punya ekonomi, kita punya politik hancur berkecah-kecah disebabkan oleh rakusnya pemimpin-pemimpin bersatu dan PAS. Dan isu KWSP yang mana amat yang amat berhormat perdana menteri dengan jelas telah pun menegaskan rata-rata kita rakyat yang menyimpan di kendera WSP ini simpanan tinggal tinggalnya sedikit dan telah pun dilihat oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim sendiri jadi beliau cuba mencari jalan lain supaya rakyat tidak mengeluarkan ke WSP ini agar menjadi satu yang terbaik apabila waktu tua nanti jadi pemimpin bersatu perlu lihat. Jangan hanya tahu cuba untuk nak cuba membalun, cuba untuk nak bercakap seolah-olah bijak tetapi akhirnya rakyat sendiri boleh lihat. Dan apabila beliau nak menyentuh tentang bekalan di pasaran tidak pasaran tidak berkusudahan ini juga, kita tahu perkara-perkara ini berlaku adalah di zaman mereka. Harga minyak naik, harga ayam naik dan sebagainya adalah disebabkan oleh ketidakstabilan politik ketidakpercayaan negara luar untuk datang melabur ke negara kita ini. Jadi hari ini apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam waktu 50 hari kamu nak kerja itu siap semuanya. Bangunan pun kalau kita bina pun tak siap. Pondok kalau kita siap bina pun tak siap. Ini kan pula hutang negara 1.3 trilion. Isu telur yang dia mainkan di sini juga yang dia kata kerajaan mengambil keputusan import telur. Ini adalah berlaku di zaman kerajaan terdahulu, kerajaan yang diduduki oleh Parti Bersatu ini sendiri. Jadi kenapa lah Parti Bersatu ini tidak sedar? Inilah tahap adun yang ada di Bersatu ni. Tidak nak menyimpan kebodohan itu. Akhirnya dia menyalahkan kerajaan yang ada hari ini untuk nak segerakan benda tu. Apa? Ingat ayam boleh telur dalam 50 hari. Seperti mana yang kamu nak. Jadi jalan singkat yang perlu kita ambil. Jangka pendek dia adalah mengambil daripada luar. Agar boleh menstabilkan. Sehingga kita mampu untuk. Menjaga penternak-penternak. Ataupun kita mengawal apabila. Akhirnya untuk rakyat itu boleh. Tidak lagi mengimport ataupun boleh. Mencukupi bekalan itu. Lepas ini, dia pula mengkritik tentang formula saudara Rafizi Lamli. Tak payahlah. Level kamu untuk nak mengkritik saudara Rafizi Lamli terlalu jauh. Apa di jasa kamu sendiri pun. Isu TikTok. Ini, dulu PH ada pengalaman apabila kita membiarkan media-media sosial ini begitu berluasa. Akhirnya, apa yang berlaku? Inilah peluru-peluru yang sepatutnya memang perlu disekat kalau suara-suara yang menyusahkan rakyat. Sedangkan itu fitnah semua. Yang rugi semulanya adalah rakyat. Karena rakyat ini terpengaruh dengan apa yang dikatakan seolah-olah perkara itu benar. Jadi apa yang saya lihat daripada kenyataan juga di sini tertunggu juga apa yang akan membuat PN terduduk. PN dah terduduk pun, dah tak jadi kerajaan. Jadi pemimpin-pemimpin PN tak payah nak berbangga. Hari ini kita lihat tiap-tiap hari SPM tangkap satu, tangkap sini. Tak lama lagi mungkin dengan dia-dia ni kena tangkap. Lepas tu nak lagi isu yang melibatkan pemberian upah wanita percuma di pejabat menteri. Ini adalah hak yang baik untuk wanita. Kenapa kita nak marah? Jadi ini perlu dia fikir sendirilah. Apa yang saya jawab di sini adalah satu perkara yang pemimpin-pemimpin bersatu ni, pemimpin, pemimpin, ini, pemimpin PN ni sedar dirilah. Kamu dah terduduk dah pun. Lepas ini pemimpin utama kamu pun akan terhidup juga. Banyak keterisan berlaku. So, apa yang rakyat lihat hari ini Rakyat dah pun merasa selesai sebenarnya dengan kerajaan yang ada. Rakyat dah pun memberi kepercayaan dengan kerajaan perpaduan hari ini. Jadi duduk di Johor tu duduk diam-diam sebagai ADUN, tak payah nak uh, sembang kencang akan datang bertanding ahli parlimen bersuara ataupun jadi ADUN ni masuk Dewan Undangan Negeri bersuara. Uh, jangan hanya kerja keluar kenyataan media yang tak memberi faedah pun. Semuanya akhirnya mempelangkung kepala sendiri kerana kerajaan ini telah pun rosak disebabkan kamu. Kerajaan Pakatan Harapan 22 bulan tidak merosakkan. Lepas itu kerajaan Perikatan Nasional ambil alih. Hutang berlambak. Akhirnya SPRM siasat 92.5 bilion. Nah, padan muka. So itu pencerahan saya. Sekian. Terima kasih.